kepada sesiapa yang mempunyai masalah sesama, hidung tersumbat, berkahak, batuk, boleh dapatkan minyak cengkeh aromaterapi oil by Raik ni sebagai alternatif minyak untuk mengurangkan batuk, kahak, hidung tersumbat, sesama, terutama sekali pada kanak-kanak, baby-baby dan juga orang tua, orang dewasa. Boleh pakai, tapi sekiranya berlarutan, sila rujuk doktor anda untuk rawatan yang lebih progresif. Semoga sedikit sebanyak produk cengkeh aromaterapi oil by Raik ni boleh membantu anda di luar sana. Semoga bermanfaat.